Hello, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. What's up guys? Welcome to my YouTube channel. Kepada sesiapa yang masih belum kenal aku, korang boleh panggil aku Meja je. Okay, hari ni aku just nak buat video unboxing and review tentang satu produk daripada brand Keychron yang ada dekat depan ni. So this one is Keychron K8 Wireless Mechanical Gaming Keyboard. So apa yang kita nampak sekarang ni, banyaklah brand-brand yang terkenal ataupun yang baru nak up ni, diorang buat peripheral, tak kisahlah mouse ke, headset ke ataupun keyboard, diorang buat yang wireless punya version. Ada setengah orang ni, diorang lebih prefer pakai wired punya version sebab bagi diorang ni wired punya version tak ada delay, and also diorang tak perlulah pening-pening nak fikir bateri habis, bila nak charge semua kan. Tapi ada setengah orang ni pula, diorang lebih prefer pakai wireless punya version sebab bagi diorang ni wireless punya version lebih mudah lah untuk nak bawa pergi mana-mana, and also bila diorang set up meja PC diorang tu nampak lebih clean and tak penuh dengan wire. Itu depends pada korang, lain orang lain minat kan. So kepada sesiapa yang berminat nak mencari wireless mechanical gaming keyboard, korang kena tonton video ni sampai habis, sama ada berbaloi ataupun tidak untuk korang membeli keyboard Keychron K8 ni. Tapi sebelum tu, kepada sesiapa yang belum subscribe channel aku, korang boleh subscribe channel aku. Jangan lupa tekan like dan share, dan jangan lupa tekan button loceng yang ada dekat tepi dia tu. Let's go. Okey, dalam kotak Keychron K8 ni, korang akan dapat satu kad ni. Dia ada cakap lah, please be gentle and make sure to align the pins with the socket properly. So ni tak ada apa-apa sangat. And then korang akan dapat manual book. So kepada korang yang tak tahu nak menggunakan keyboard ni punya setting, so korang boleh refer dekat manual book yang Keychron ada bagilah. And then korang akan dapat satu macam kad ni. So dekat depan ni dia ada bagilah gambar layout keyboard Keychron K8, and dekat bahagian belakang ni dia ada bagi cara-cara korang nak connect Bluetooth, and also cara-cara korang nak tukar korang punya RGB lah, semua ada dekat sini dekat belakang ni. Lebih kurang macam dalam manual ni lah. Mungkin manual ni mungkin lebih details lah. And then korang akan dapat Keychron K8 Wireless Mechanical Gaming Keyboard. So this one gaming keyboard dia nampak cantik. So dia menggunakan TKL punya size, which is 10 kilos. And then korang akan dapat keycap remover, dia ada bagi sekali, and also switch punya remover. So kalau korang yang nak tukar switch, dia ada bagilah switch switch remover ni lah, penyempit dia. And then Keychron dia ada bagi kita extra keycaps, sebanyak 6 keycaps. And last but not least, dia ada bagi kita USB cable type C ke USB cable type A. So itu saja yang dibagi kat dalam kotak ni. So jom kita tengok layout and design Keychron K8 Wireless Mechanical Gaming Keyboard. Let's go. So ini adalah layout keyboard Keychron K8, and keyboard ni dia datang dengan satu design and satu saja pilihan warna. So korang tak boleh lah nak beli warna biru ke warna hijau ke, memang tak ada. So dia memang akan datang dengan pilihan macam ni lah. So dalam pilihan ni korang akan dapat 3 combination color yang diorang gunakan dekat atas keyboard Keychron K8 ni, which is dia ada color orange dekat bahagian button escape ni, and then dia ada color grey yang pekat, and also color grey cair. So bagi aku dari segi combination color yang diorang gunakan dekat keyboard Keychron K8 ni memang sangat-sangat cantik and perfect. And bagi aku keyboard ni nampak lebih, orang kata apa, professional gaming keyboard lah. And then keyboard ni menggunakan size TKL, which is 10 kilos. So dia tak ada numpad dekat bahagian tepi ni. And total keycaps yang ada dekat keyboard Keychron K8 ni sebanyak 87. And then dari segi build quality dia, bagi aku sangat-sangat kukuh. Even dia menggunakan material plastik. Kalau kau boleh dengar, memang fully plastik. Dia punya housing dia memang plastik semua. And material yang menggunakan adalah fully ABS. Keycap dia pun ABS, housing dia pun ABS. And then dekat bahagian side tepi ni, kalau korang boleh nampak, dia ada button on off, and also Bluetooth ataupun kabel. So kalau korang tak nak guna keyboard ni, korang boleh off, ataupun kalau korang nak connect keyboard ni ke PC nak menggunakan Bluetooth, kau boleh gunakan Bluetooth, ataupun kau nak connect menggunakan kabel, kau pergi dekat button kabel ni. And then dekat sini bahagian tengah ni dia ada button pairing device. So kau nak pairing ke Apple punya device ataupun Windows punya device or Android punya device. And kat ujung sekali ni dia ada USB port, which is USB type C ke USB type A. And then dekat bahagian bawah keyboard ni dia ada stand untuk keyboard ni lah. So memang cantik lah design keyboard ni. Kalau korang buka Keychron punya website, korang boleh nampak Keychron K8 ni dia datangnya dengan 3 version, which is white backlight, yang bermaksudnya keyboard korang tu ada lampu putih saja ataupun RGB backlight,
dan juga RGB backlight aluminium frame. And then switch type yang diorang ada dua jenis, which is Gateron mechanical ataupun Keychron optical. So korang boleh pilih lah sama ada korang nak switch Gateron ataupun optical punya switch. And then Keychron ni dia ada provide kita keyboard yang boleh, yang switch dia boleh swipe. So korang boleh pilih lah sama ada korang nak keyboard yang boleh swipe switch dia ataupun keyboard biasa saja. And then switch optionnya datangnya dengan 3 pilihan, which is red switch, blue switch dan brown switch. Profile keycap yang Keychron guna dekat Keychron K8 ni, kita buka dulu, kita nak tengok profile keycap dia. So dia menggunakan OEM punya profile. And then kalau korang tengok material yang diorang guna adalah ABS. So korang akan nampak macam ada shiny dekat sini, and memang agak smooth lah dekat dia punya keycap ni. And then keyboard ni dia menggunakan Gateron switch, kalau korang boleh nampak dekat sini. And then dia menggunakan red switch. So kalau korang tengok dekat website, dia ada 3 pilihan switch yang dia bagi, which is red switch, blue switch dan brown switch. So macam red switch ni dia punya bunyi dia agak senyap. Kalau blue switch dia agak clicky sikit, memang bising kalau korang guna. And then kalau brown switch dia tactile, so dia bunyi dia bising juga tapi tak sebising macam blue switch. And then keyboard ni kalau korang boleh tengok, dia punya switch dia boleh swipeable. So kalau korang nak tukar switch kan, nak buat custom switch kan, so sini nak buat warna merah, sini nak warna biru pun boleh. Korang just tukar je, beli switch kat mana-mana Shopee ke apa kan, kat kedai kan. So korang just tukar, dia ada bagi penyepit dia, kau just tarik and then kau tukar je switch. Aku akan buat typing test. Kita nak dengar dia punya Gateron red switch ni bunyi dia macam mana, sedap ke tak sedap. Jom kita try. Aku pasang dulu. Kalau korang dengar tadi, itu adalah bunyi daripada keyboard Keychron K8 Gateron red switch. So kalau korang nak dengar yang blue switch punya bunyi macam mana, jom aku akan pakai keyboard aku yang aku guna sekarang ni. Kita dengar dia punya bunyi dia macam mana. Okay, so this one is blue switch. So kalau korang nak tengok, so nampak ni dia warna biru. Jom kita try typing test, nak dengar bunyi dia kuat macam mana. Okey, itu adalah perbezaan blue switch dan red switch. So macam mana perbezaan dia? Memang agak ketara lah dari segi bunyi dia kan. Kalau macam blue switch ni, bunyi dia memang agak bising. Bagi aku lebih prefer pakai red switch sebab nak buat kerja ke apa ke, main game ke apa kan, dia tak adalah bising sangat and sedap lah kalau kau nak typing kan. But kalau guna blue switch ni, dia agak bising and mengganggu persekitaran. Takut bila kau typing banyak-banyak kan, mungkin orang sebelah tu terganggu lah, bunyi bising ke apa kan. Korang boleh pakai keyboard Keychron K8 ni dengan menggunakan dua cara, which is kabel dan Bluetooth mode. So kalau korang nak gunakan cara-cara tersebut, korang boleh pergi dekat side belah kiri ni. So dia ada button toggle yang menunjukkan off, Bluetooth ataupun kabel. So depends pada korang lah. Kalau korang nak menggunakan kabel, korang akan tukar dia punya toggle ni kepada kabel punya mode lah. Kalau kau nak pakai Bluetooth, kau pergi ke Bluetooth. Kalau kau tak nak guna, kau boleh off saja keyboard ni. And then keyboard ni boleh pairing device kepada banyak platform. Contohnya kalau kau nak guna Android ataupun Windows, so kau boleh pergi dekat satu toggle ni, dia ada menunjukkan Windows ataupun Android lah. Kalau kau nak menggunakan Mac ataupun iOS, so kau boleh tukar toggle ni kepada Mac ataupun iOS. Sebelum aku terlupa, dekat keyboard Keychron K8 ni ada 3 light indicator dekat bahagian arrow atas ni. So dekat yang pertama ni dia ada menunjukkan indikator charging, yang kedua menunjukkan Bluetooth indicator, dan yang terakhir menunjukkan caps lock indicator. Okay, so kita akan guna Bluetooth punya mode. So kita akan pairing device. Actually this keyboard ni dia boleh connect sebanyak 3 device menggunakan satu keyboard saja. Nak connect Bluetooth, kalau korang boleh nampak dekat keycap 1, 2, 3 sini, dia ada logo Bluetooth kecil dekat bahagian sini. So bermaksud kita boleh connect 3 device menggunakan satu keyboard ni. So kalau korang nak connect device korang, korang kena tekan FN button dengan satu. So ini untuk first device, tekan lama-lama serentak. So nanti dia akan blinking dekat bahagian Bluetooth indicator. So bermaksudnya dia tengah cari device lah untuk connect dengan keyboard ni. So kalau korang nak guna second device, so kau tekan FN button dengan 2. Kalau kau nak guna yang device ketiga, kau tekan FN button dengan 3. So macam tu. Nak connect Bluetooth ke PC korang, terutamanya Windows. So sekarang ni aku menggunakan Windows. So korang boleh pergi ke Bluetooth setting and then on Bluetooth korang. So korang tekan add Bluetooth or other device. Kau tekan Bluetooth ni. So nanti keyboard Keychron K8 ni akan terpapar dekat sini lah. So korang connect saja dengan keyboard ni. Nanti Bluetooth indicator tu dia akan
berhenti blinking dekat situ. Bermaksudnya kita punya device ni sudah connect. Keyboard Keychron K8 ni memang tak ada datangnya dengan apa-apa software yang korang perlu download dekat PC korang. So basically semuanya korang kena kawal secara manual dengan tekan button-button keycap yang ada dekat keyboard ni lah. So kalau korang nak kawal RGB pun korang kena kawal secara manual dekat keycap ni lah. Keyboard Keychron datangnya dengan RGB lighting effect. So kalau korang nak setting dia punya lighting effect dia, korang kena tekan button hujung sekali ni. Dia ada macam logo brightness ataupun logo ni lampu dekat sini. So korang tekan, dia akan pergi dekat lighting effect yang lain. So korang tekan lagi, dia akan pergi lighting effect lain. So contohnya kalau korang nak buat satu colour saja, tapi dekat sini dia colour macam colour putih. Kalau korang nak tukar colour ke colour lain, korang tekan button FN, korang tekan button arrow kiri ataupun kanan. So dia akan tukar colour lain lah. Tengok. Memang lawa keyboard ni. So nak tukar lain pun boleh. Tekan je button dekat sini. Kalau korang boleh nampak keyboard Keychron K8, dia punya RGB lighting effect dia memang sangat-sangat cantik. And effect dia pun banyak juga. Korang boleh tekan saja button kat sini. So korang boleh pilih saja effect apa yang korang nak. Dari segi RGB dia, dia punya keterangan dia tu memang sangat-sangat, orang kata apa, perfect lah. So dia tak adalah nampak terang sangat and tak adalah nampak macam gelap sangat. So bagi aku memang sangat-sangat nice and sangat-sangat perfect. Okay guys, so apa yang aku dapat rasa dengan menggunakan keyboard Keychron K8 ni, bagi aku sangat-sangat selesa and dia punya typing dia pun memang sangat-sangat cun. And aku tak ada orang kata apa, alami apa-apa isu delay dari segi Bluetooth. Bila aku connect Bluetooth, memang tak ada delay. Bila aku typing, memang aku type dia akan terus keluar je dekat PC aku tu. And then guna kabel dia pun memang tak ada apa-apa isu dari segi delay dia. And then cuma the biggest problem is korang tak boleh tahu dia punya bateri dia. So ini sangat-sangat orang kata apa, bagi aku sangat-sangat kecewa lah, sebab dia tak ada datangnya dengan apa-apa software. So korang tak boleh check lah bateri level dia macam mana. Tapi itulah, kalau korang tengok dekat dia punya manual book, dia ada mengatakan bahawa keyboard ni kalau bateri dia low, dia akan keluar dekat indikator dekat sini. Di indikator yang pertama ni which is indikator charging lah. So kalau bateri dia low, dia akan blinking warna merah. So itu je lah yang dia bagi tahu dekat sini. So kalau bateri low, korang boleh charge je guna kabel USB yang dia bagi semua tu. So sampai sini saja video kali ni tentang review produk Keychron K8. Bagi aku memang sangat-sangat memuaskan. So berbaloi ke tak kalau korang nak beli keyboard ni? Bagi aku ia sangat-sangat berbaloi. Harga dia pun tak begitu mahal dan tak begitu murah. And dari segi kualiti dia pun macam ni, memang ngamsoi, memang cantik, and build quality dia memang kukuh. So kalau korang berminat nak beli keyboard Keychron K8 ni, aku akan letak link dia dekat bawah. So korang boleh check it out. Sampai sini saja video kali ni. Kita jumpa lagi di next video akan datang. Ciao dulu. Assalamualaikum.